Okey bos, saya sambung lagi video berkenaan pemasangan enjin bos ni berkenaan dengan bahagian rebuff. Okey, rumah rebuff asal ni masih elok. Cumanya dia punya lidah rebuff ni saya pasang yang high carbon tank. Mahal dia geng Dia pakai carbon. Alright. And then dia punya intake original baru. Original baru Okey bos, original baru nanti saya akan pasang. And then dah siap pasang rebuff. Ini carburetornya. Ini carburetor baru 4HF. Boleh lihat di situ. Okey. Mikuni 30mm. Right, ini carburetor ada warranty kedai. Tak ngam boleh pulang balik. Alright, so pasang dulu komponen ni dekat intake dan juga carburetor. Terima guys.